dari tawaran terhebat di Suka Shop. Mari-mari sekarang buy 2 free 1. Miss. Jap. You pakai high heels kan? Ya. Yeah. Come. I nak tanya you something. Kenapa? You pakai high heels ni, you ada rasa macam tidak keselesaan ke apa? Of course lah. Macam mana you tahu ni? You sangat memahami wanita macam I ni. Bukan saja wanita, tetapi lelaki pun. Yelah, kita kadang-kadang kita kerja hari-hari penat, ada lengur, lesu kan? So, produk ni ke? Yes. Tetapi, sebelum saya cerita pasal produk ini, jom kita say hi to our penonton. Hai. Assalamualaikum. Salam suka sangat kepada semua rakyat Malaysia hari ini yang kita bertemu lagi dalam rancangan Suka Hati bersama saya, Derina. Dan juga saya, Amir. Dan dalam Suka Hati ini, macam biasa kita akan mempromosikan produk-produk dari usahawan-usahawan tempatan di seluruh Malaysia. Sebab di Suka TV, we support local Malaysian products made for Malaysians by Malaysians. Dan untuk pengetahuan umum, rancangan Suka Hati kali ini merupakan penampilan pertama Derina. Derina ni first time saya buat Suka Hati pada hari ini bersama dengan Amir. Kita tahu juga apa produk ni, Amir. Amir boleh cerita sikit tak? So, produk kita ada ni ialah JC Diana Heel Guard. JC Diana Heel Guard ni sesuai untuk sesiapa yang selalu mengalami kesakitan sama ada di pinggang ke, di leher ke, di lutut ke. Cara nak pakai senang sahaja. Sapu sahaja dekat bahagian yang rasa sakit-sakit. Maksudnya kalau saya sakit kaki kan, saya kena sapu sebelum ke selepas ni, Amir? Anytime. Derina, I'm curious lah kan. Sebab saya tak pakai heels. Betul. So macam perempuan macam ini, you selalu pakai heels hari-hari pergi kerja. Apa rasa you selesa ke tak selesa? Betul, Amir. Kata kan, kalau saya tengah bekerja ni, kaki saya memang kalau balik itu kan, rasa lenguh sangat dekat bahagian lutut lah, dekat bahagian peha lah. Kalau tahu nak baring je, tak nak bangun dah. Sebab kita pakai heels daripada pagi sampai ke petang bila balik malam tu kan. Sebab saya tak tahulah nak pakai apa sebenarnya kalau dah sakit-sakit tu. So, saya terus tidur je, Amir. So, tak apa. That's why kita ada produk JC Diana Heels Guard. Produk ini memang sesuai. Bukan sahaja untuk wanita, tetapi lelaki juga yang ada sakit-sakit macam Derina mention. Sakit lutut ke, pinggang ke, leher ke. Especially leher. Yang orang selalu main phone. Yang main phone macam ni kan. Asyik tengkuk-bengkuk macam ni. This is the product sesuai untuk anda semua. Sebab apa, Derina? Bila sapu je produk, dia punya efek tu macam immediately. You boleh rasa. Maksudnya, Amir pun boleh gunalah. Sebab Amir kan selalu buat TikTok live kan. Tengok phone je, lepas tu sakit belakang. Macam tu betul lah, Amir. Tak, actually, I buat TikTok live tu, walaupun I letak tripod, tapi I main tengkuk lah, rasa berat. Tengkuk rasa berat lah kan. So, sebab Amir boleh apply. Sesuai untuk Amir juga. Dan dia sesuai untuk semua golongan daripada kanak-kanak ke, dewasa ke, remaja yang tengah buat homework, assignment tu kan. Kita tengok laptop je. Ataupun wanita-wanita dekat luar sana. Ataupun yang lelaki yang tengah bekerja dekat office tu boleh menggunakan. Dan macam saya mention tadi sebelum Derina masuk, ada promo buy 2 free 1. Buy 2 free 1. Macam mana tu? Okay. Harga dia macam mana tu? Harga dia hari ni untuk penonton Suka TV sahaja ya. Penonton Suka TV sahaja. Berapa tu, Amir? Harga dia RM139 satu botol. Tetapi untuk promo hari ni, beli 2 dapat free 1 botol. Beli 2 dapat free 1. Maksudnya satu untuk saya, satu untuk mak, satu untuk kakak. Untuk pembelian boleh layari di www.jcdiana.com atau scan QR code atau dapatkan di sukashop.com. Beli sekarang untuk dapatkan peluang cambutan bertuah. Anda berpeluang untuk menangi hadiah Suka Menang. Cara dia senang sahaja. Beli sahaja apa-apa barangan dengan minimum harga RM50 ke atas, automatik nama anda akan berada dalam cambutan bertuah. So maksudnya anda beli satu sahaja botol ni, automatik nama korang semua dah qualify ya guys. Dah terus dapat masa cambutan bertuah. Dan masa cambutan bertuah. Ataupun cara kedua. Cara kedua, dapatkan nombor kod berbeza setiap hari dari hari Isnin hingga Jumaat dan kumpulkan kesemua nombor kod tersebut dan hantarkan ke WhatsApp kami di 03-9226-2253 selewat-lewatnya pada pukul 12.30 hari hari Sabtu. Dan kita nak bagi hadiah mingguan ni kepada penonton yang dah masuk peraduan Suka Menang ni. Bulanan dia kita ada botol sikat. Betul. Kalau mingguan kita ada telefon bimbit. Dan juga berpeluang yang sama juga kepada penonton dekat Indonesia, penonton di Singapura, Brunei dan Thailand berpeluang memenangi hadiah Suka Menang melalui tontonan dan juga pembelian di sukashop.com. Kalau you all nak more information about this product ataupun cara nak menang hadiah Suka Menang, boleh follow kami
di media sosial @mysukaTV dan juga @mysukaShop. Kami ada di Facebook, Instagram, Twitter dan juga TikTok. Okey, Darren, saya nak cerita lagi sikitlah. Apa tu, apa tu? Okay, macam mana nak dapatkan JC Diana His God ni? Boleh awak ulang boleh tak? Macam mana nak dapatkan produk? Boleh sahaja. Dengan harga RM139. Tapi untuk promo kita hari ini, buy two free one. Buy two free one. Anda boleh scan saja QR code yang terpapar di kaca TV anda. Ataupun boleh ke website mereka www.jcdiana.com. Ataupun layari laman web kami di www.sukashop.com. Kalau kita tengok packaging ni kan, Amir. Packaging ni sangat-sangat sesuai untuk saya bawa pergi mana-mana je. Kecil je macam tu. Letak je dalam handbag, bawa je. Ataupun tak payah susah pun. Kepada lelaki yang tak carry handbag macam saya. Letaklah pakai. Tengok ni. Saya tunjuk sekejap saiz dia macam mana. Saya nak tunjuk betapa efficientnya motor ini. Sebab apa? Tengok ni. Senang je, Amir. Masuk situ simpannya kan? For para lelaki, you can bring this anywhere. Kalau main sports. Betul. Kan? Kepada lelaki yang asyik main sports, main bola ke badminton ke apa kan. Tiba-tiba you tengah-tengah main, tiba rasa lengur, terselio ke apa. Sapu. Don't worry. JC Diana Hilgard comes to the rescue. So boleh bawa pergi ke mana-mana. Boleh suruh kawan-kawan you all try and test. Suruh diorang beli sekali. Beli sekarang. Baiklah. Jadi saya tanya juga Amir kan, kalau kita pakai ni, sehari tu berapa kali boleh apply? Itu it depends on masing-masing lah. Macam kalau you satu hari tu you rasa sakit tiga kali, pakailah tiga kali. Tiga kali pakai? Maksudnya saya kena beli tiga botol lah, sebab kalau boleh satu hari tu saya nak pakai lima kali tau Amir. Betul. Kata sakit sapu, sakitnya sapu. You pakai je, you just pakai bila you rasa perlu sahaja. So kalau macam Dirina ke saya yang asyik sakit je kan, pakai bila perlu lah. Betul. Kalau tiga kali, tiga kali. Tiga kali. Dua kali sehari sahaja. Okay, masing-masing. Saya nak pergi kedai makan ke apa, saya bawa. Saya nak pergi jalan-jalan kat mall pun saya bawa. Betul. Duduk-duduk, sapu je. Nak pergi holiday pun senang boleh bawa. Travel kan, travel pack pun boleh bawa. Kecil Memang je. Dan saya nak seru kepada penonton, beli produk ni hanya dengan harga RM139 sebotol. Kalau beli dua botol dapat satu free. Dan untuk pembelian, boleh layari di www.jcdiana.com atau anda boleh scan QR code atau dapatkan di sukashop.com. Beli sekarang untuk kita dapatkan peluang cabutan bertuah. Yes, anda berpeluang untuk memenangi hadiah suka menang. Cara dia senang saja. Ada dua cara. Beli sahaja apa-apa barangan dengan nilai minimum RM50 dari sukashop.com. Maknanya kalau korang beli, satu pun dah boleh masuk. Automatik nama korang akan ada dalam cabutan bertuah ya guys. Ataupun cara kedua, kumpulkan kod nombor berbeza setiap hari dari hari Isnin hingga Jumaat dan hantarkan kod-kod nombor tersebut ke WhatsApp kami di 03-9226-2253 selewat-lewatnya pada hari Sabtu pukul 12 tengah hari. Dan anda saja juga berpeluang memenangi hadiah sambutan bertuah, iaitu mingguan kita ada telefon bimbit. Hadiah bulanan kita ada motosikal. Dan kita nak bagi peluang jugalah kepada penonton dekat Singapura, dekat Indonesia, dekat Brunei dan juga Thailand berpeluang memenangi hadiah suka menang ini melalui tontonan dan juga pembelian di sukashop.com. Jadi korang jangan lepaskan peluang ini je. Scan QR code yang terpapar di kaca TV anda ataupun pergi website kami sukashop.com. Dan nak ingatkan sekali lagi, memang sesuai untuk semua peringkat umur. Betul. Semua jantina, lelaki boleh, perempuan boleh, anytime, anywhere. Okay guys, dan selamat digunakan. Maksudnya dia dah buat banyak feedback dekat orang lain dan terima positif feedback baru dia jual. Dan itulah, saya pun sebenarnya tak sabar nak test kejap lagi sebab sekarang ni dah beri lama, kaki pun dah rasa macam lenguh sikit sekarang. So senang saja, you all boleh sapu. Boleh supply dan just buka and roll sahaja ke tempat yang anda rasa sakit tu. Tak kisahlah anda ni seorang remaja yang tengah buat assignment, tengah ulang kaji, boleh guna kan? Ataupun seorang wanita yang dekat office tu, boleh guna kan? Dan orang kata kalau saya ni sangat-sangat sesuai sebab saya selalu pakai heels kan? Memang kalau kaki tu terselioh lah selalu, lenguh lah bahagian dekat pinggul ni, dekat pinggang kan? Betul. So kita apply je dekat tengkuk leher ni kalau kita main laptop. Ataupun Amir juga kan? Amir pun boleh gunakan. Lelaki pun boleh gunakan. Lelaki ialah sebab especially lelaki yang main sports. Abang-abang gym kat luar sana. Bila angkat berat, angkat weights. You do your deadlift kan? Rasa sakit. Sapulah. Memang sesuai. Minta your gym member tolong sapukan dekat belakang. Kalau you tak boleh nak reach kat belakang. Because ini instant effect. You guys, you sapu saja. InsyaAllah within a few minutes, you akan rasa lega. Rasa dan lega. Bau dia pun hangut harum.
Memang bau harum, dia, betul tak Nira? Betul, betul. Dia bau lemon grass, memang orang kata segar je kan. Lepas tu dapat tiga, beli dua botol, dapat satu free. Maksudnya kita boleh share dengan member kita. So ya, satu botol harga dia RM139. Khas untuk penonton kami Suka TV, anda semua buy two free one. Dapatkan sekarang di www.jcdiana.com ataupun scan saja QR code yang terpapar di kaca TV anda ataupun ke website kami di sukashop.com. Dan kalau korang beli sekarang, korang berpeluang untuk memenangi hadiah Suka Menang. Macam mana menang dia, Derina? Jika pembelian dengan lebih daripada RM50 secara automatiknya, anda berpeluang untuk memenangi hadiah Suka Menang. Maksudnya dah beli satu, anda boleh orang kata tersenarai dalam kita punya hadiah Suka Menang, atau anda boleh dapatkan kod nombor berbeza setiap hari daripada hari Senin hingga Jumaat dan hantarkan kepada kami secara harian atau mingguan di WhatsApp 0392262253 selewat-lewatnya pada 12 tengah hari Sabtu. Yes, dan ada berpeluang untuk menangi hadiah mingguan dan juga bulanan. Hadiah mingguan kita ada telefon bimbit, hadiah bulanan kita ada motosikal. So kepada anda yang nak telefon baru ataupun motor baru, beli sekarang ya, dan peluang sama terbuka kepada penonton kami dari Indonesia, Singapura, Brunei dan juga Thailand. Jangan lepaskan peluang ini ya guys. Jom beli sekarang, saya nak bawa balik. Saya nak beli tiga terus, saya nak beli untuk mak, bagi bayar beli, satu. Beli. Kepada anda, dapatkan produk ini sementara stok masih ada. Ya? Pergi ke sukashop.com, scan our QR code now. Jangan lepaskan peluang, beli sekarang. Okey, dan kepada anda semua, teruskan menonton kami di dalam rancangan Suka Hati, eksklusif di Suka TV, Suka Sangat.